Hello guys, this is a video untuk buat descriptive statistic from data analysis. So first thing first, you kena buat table. This is the arrival table and inter-arrival table. Ikut suka lah nak buat yang ni ataupun drink times tu. So aku pilih yang ni je lah untuk buat soalan nombor 2. Okay, ni time dia daripada start pukul 9 sampai subuh pukul 6. Dia tak kisah pun kalau nak buat sampai pukul 8 pagi pun tak apa. Dia janji at least 500 minit ke atas, sebab dekat dalam tutorial tu dia bagi masa yang pendek. So yang masa yang pendek tu kita nak bandingkan dengan sampel kita, sebab large sample size, yang mana lebih accurate. So kita buatlah lebih kurang dalam 500 minit tu at least. So kita dah buat table ni. Untuk inter-arrival time tu random, because customer datang random kan. Kita tak tahu, kita tak dapat predict customer nak mai berapa minit, selang berapa minit kan. So bila kita dah ada ni, then kita boleh buat data analysis. So untuk ada benda ni dekat Excel, kena install dulu. So kena pergi dekat option, pergi dekat add-ins, pergi dekat ni kot rasanya ni dua-dua pun tak apa. So pergi dekat go and then click all pun tak apa. Kalau nak klik yang analysis toolbar ni pun tak apa. Then select OK. After that, dia memang akan naik dekat data analysis ni. So no problem. So bila dah ada ni, so kita boleh dah try untuk buat descriptive statistic. So select OK. After that, kita nak buat input range dia. So kita input all the numbers here. So it's up to you lah. Okay, like this. Kita dah ada number dekat sini. So after that, kita nak summary, guna summary statistik je. Confidence level for me ni nak guna-guna. Kalau tak nak guna tak apa, sebab dekat dalam tutorial tu dia orang tak guna pun yang ni, dia orang just guna summary statistik. So kita rename kita punya worksheet table witness table lah, never mind. So kita select OK, and then dia akan naik ini. So yang ni kita ubah lah. Yang ni inter-arrival, kita punya time. Yang ni inter-arrival. So yang ni kolom ni kita boleh delete je. So nanti kita bagilah jadi macam ni kan, ubah-ubah bagi cantik sikit. Ada ke? Macam ni lah, cantik sikit. So yang tadi ni yang 3 tak select tu tak apalah, kita nak sampai sini je. Sebab yang nak tengok yang ni min. Sebab kalau tengok senior buat, dia orang refer min lah. Dia orang bandingkan min yang large sample size dengan min yang daripada tutorial. Berapa dia orang punya percentage difference tu. So kalau lebih dari 5% ke kurang dari 5% tu, nanti kita komen lah. Itu cukup.